Bawa motor ada lesen? Belum lagi buat. Belum lagi buat. Dalam video kali ini, rakan channel kita menerima seorang warga Pakistan yang berniaga aiskrim secara terbuka di Taman Rekreasi Sungai Bil, Slim River, Perak. Brother ini terus tanya soalan penting. Ada lesen bawa motosikal tak? Dengan selamba Pakistan tu jawab, belum lagi buat. Jawapan ini tunjuk yang disedar tak ikut undang-undang, tapi tak kisah langsung. Bila ditanya pula sama ada dia boleh berniaga di Malaysia, dia jawab, yelah, dengan yakin. Sambil kata semua orang mau jual. Perangai macam ini memang buat orang kita rasa tak puas hati. Ini bukan negara asal dia. Sepatutnya dia ikut undang-undang Malaysia, bukan berniaga sesuka hati. Pernyataan selamba macam tu seolah-olah dia rasa negara kita ni bebas untuk warga asing buat apa yang diorang nak. Kes ini bukan saja pasal berniaga tanpa izin, tapi tentang kesetaraan dan hormat pada undang-undang negara. Semoga pihak berkuasa bertindak tegas untuk pastikan Malaysia bukan tempat untuk buat duit secara haram bagi warga asing yang tak hormat undang-undang. Ini dekat Sungai Bil eh. Sungai Bil ada Pakistan jual aiskrim. Ini Pakistan jual aiskrim. Ini Sungai Bil eh. Sungai Bil, Slim River, Perak. Dia dari mana? Orang apa? Pakistan. Bawa motor ada lesen? Belum lagi buat. Belum lagi buat? Haa. You boleh berniaga datang sini ya? Haa? You boleh jual aiskrim dekat Malaysia? Ya. Haa? Semua orang mau jual. Semua orang mau jual lah? Ha? You orang mana? Orang Pakistan. You boleh berniaga sini ya? Boleh tak? Cari makan lah bos. Cari makan pula hotak kau cari makan. Kau pergi balik sekarang. Sebelum kau ambil kunci kau, kau campak dalam sungai yang. Kau datang Malaysia suka-suka kau nak berniaga ya. Bawa motor lesen tak ada. Kalau you langgar orang macam mana? Ya betul. Ya betul. You balik Pakistan lah. Okey bos. You datang Malaysia follow Malaysian law. Okey bos. Faham? Satu kali lagi nampak you dekat this area. Bos, bos, bos. Saya bukan bos. Saya orang Malaysia. Ya, ya. Ikut law Malaysia. Okay. Faham tak? Faham. You gerambut sekarang. Celaka punya Pakistan. Datang sini berniaga suka-suka bawa motor tak ada lesen. Polis area Slim River, JPJ tolong pantau dia orang ni. Suka-suka bawa motor, jual, berniaga, langgar undang-undang Malaysia. Datang sini permit untuk apa? Celaka punya orang Pakistan. Berambut sekarang. Okay. Pijak kepala you nanti. Celaka you.